Istimewa Ramadan ini, Suraya. Seperti mana kau dan mentari. Mama boleh buat apa saja. Hati-hati. Adik, kena belajar dekat local university. Kalau saya better stop je lah tak payah belajar tu. Senang. Bagus. Ha? Adik dah cakap sendiri ya. Allah dah bagi nikmat macam-macam untuk kita. Takkan nak terima kasih dengan dia pun susah.